Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Nasional 8 pada malam ini kita saksikan antara paparan utama yang kami bawakan. Baik, Malaysia dan Indonesia sepakat bantu pelarian Bangladesh dan Rohingya dengan memberi penempatan sementara. Juga kapal korek bawa muatan pasir dipukul ombak karam di perairan Johor, 14 kru hilang. Dan dua lagi anggota badan bayi yang dikerat 15 ditemui. Terus bersama saya Syahril dan juga rakan penyampai Nur Mazalina Muhammad Nur. Dua lagi anggota badan bayi yang dikerat 15 di PPR Kempas Permai Johor Bahru Isnin lalu ditemui. Anggota badan yang dikenal pasti merupakan bahagian dada dan beberapa cebisan anggota lain. Berikutan penemuan terbaru itu, pihak polis yakin akan melengkapkan kertas siasatan dalam masa terdekat. Dato' Rosli pada masa sama tidak menolak kemungkinan suspek cuba menggugurkan kandungan untuk menutup aib. Bagaimanapun, beliau menolak dakwaan sesetengah pihak yang mengaitkan kes itu dengan unsur pemujaan. Isnin lalu, penduduk Projek Perumahan Rakyat PPR Kempas Permai Johor Bahru digemparkan dengan penemuan 15 ketulan tubuh janin berusia 7 bulan. Sebuah kapal korek membawa muatan pasir dari Teluk Rabunia, Pengerang, Johor Bahru karam dipukul ombak awal pagi tadi di kedudukan 8.6 Batu Nautika, Timur Tanjung Punggai. Menurut Ketua Penguatkuasa Maritim daerah Tanjung Sedili, Kapten Maritim Amran Daud, dalam kejadian kira-kira 4.20 pagi itu, 14 kru kapal dilaporkan hilang, manakala seorang berjaya diselamatkan. Kapal itu dikatakan menuju ke perairan Pengerang apabila dipukul ombak menyebabkan ianya terbalik lalu karam. Berikutan itu, kesemua kru kapal yang terdiri daripada 14 warga Cina dan seorang warga tempatan terjatuh ke dalam laut. Namun seorang daripadanya telah berjaya diselamatkan oleh kapal yang kebetulan melalui kawasan itu. Usaha mencari dan menyelamat kesemua bangsa hilang oleh pasukan gerakan Marine sedang giat dilakukan membabitkan sebuah kapal, tiga bot APMM daerah Tanjung Sedili dan pesawat udara APMM. Dan kru yang berjaya diselamatkan ialah Ketua Jurutera Li Guang Zheng, 51 tahun dari Zhenjiang, China. Pengarah operasi APMM daerah Tanjung Sedili, Komander Maritim Mustafa Kamal Abbas pada sidang media petang tadi memaklumkan operasi mencari dan menyelamat kini diperluas ke 5 batu nautika dari tempat kejadian. Katanya pukulan ombak setinggi 2.5 meter berkemungkinan menjadi faktor utama kapal korek itu karam akibat hilang keseimbangan kerana membawa muatan berat. Dan berikut senarai nama 14 kru yang masih hilang. Polis Kelantan akan mempertingkat usaha memburu 438 pesalah trafik berstatus waran tangkap di negeri itu. Sehingga semalam, 10 individu telah ditahan, manakala 20 pesalah trafik tampil melangsaikan saman masing-masing. Individu yang ditahan akan dibawa ke mahkamah bagi tujuan pendakwaan. Stres buat operasi yang obstacle ni. Kita buat operasi ini untuk kita nak ambil dia orang ni, tak kira di tiga tempat ni, bukan di rumah. Tiga tempat di pejabat, di kawasan premis pejabat mereka. Tapi kita akan bagi tahu bos dia lah. Yang kedua, semasa operasi Sekatan Jeraya. Dan yang ketiga, di tempat pungutan awam. Sementara di Pulau Pinang, 58 individu dengan kesalahan sama telah dicekup. Selain Sekatan Jalan Raya, operasi akan turut diperhebat termasuk mencari dari rumah ke rumah. Sudah dilancarkan, pihak kontinjen polis Pulau Pinang telah menahan 58
saman yang belum ya, saman yang belum ini lagi, 58 telah pun ditahan dan tindakan telah pun diambil oleh pihak trafik, dan pihak trafik saya telah mengarahkan untuk continue untuk warta ini. Setakat ini 58 telah pun ditahan, ada yang kita bagi jamin, ada yang kita terus ke mahkamah. Di Alustar Kedah, seorang warga emas antara yang ditahan sepasukan polis peronda kerana memandu tanpa lesen dan melanggar lampu isyarat turut tidak terlepas pesalah trafik dengan 3 waran tangkap. Keretanya disita dan dibawa balik ke balai trafik Kota Star untuk tindakan lanjut. Dia adalah antara 7 individu yang telah ditahan setakat ini. Seorang pelajar kolej didapati positif ganja selepas makan biskut yang dikenali sebagai biskut raksasa yang dibeli secara dalam talian. Ahad lalu, ibu suspek yang melihat kelakuan ganjil anaknya membawa kedua-dua balang berisi biskut tersebut ke bahagian Siasatan Jenayah dan Narkotik IPD Labuan untuk pemeriksaan. Ketua Polis Daerah Labuan, Superintendent Azhar Osman yang mengesahkan perkara itu berkata hasil pemeriksaan mendapati biskut tersebut didapati positif ganja. Akhir tahun lepas, suspek dikatakan berkenalan dengan seseorang menerusi laman Facebook yang mempromosi biskut raksasa, dan suspek menghubungi individu berkenaan serta memesan 2 balang biskut dengan harga RM120. Kes disiasat di bawah Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. Pelbagai jenis ubatan tidak berdaftar bernilai RM25,000 dirampas dari 5 premis perniagaan Pasar Tani Wakaf CIE. Ubatan terbabit dikesan mengandungi dadah jenis steroid yang boleh membahayakan pengguna. Kita akan terus pantau. Sebagaimana biasa, kita terus pantau dan alhamdulillah pada malam ini saya dapati satu perbezaan yang sangat ketara. Yang sebelum ni ialah tidak ada gerai yang menjual sex stimulant, ubat perasan seks. Walaupun berjaya mengurangkan hampir 50% penjualan ubatan tiruan dan tidak berdaftar di pasaran, jabatan itu masih melakukan pemantauan untuk mengenal pasti lokasi panas penjualannya. Atas dasar kemanusiaan, Malaysia dan Indonesia komited untuk terus menyalur bantuan kepada kira-kira 7,000 pelarian Rohingya dan Bangladesh yang masih terkandas di sekitar perairan negara. Ini termasuk menyediakan pusat perlindungan sementara kepada mereka untuk tempoh setahun. Persetujuan mengenainya diputuskan dalam mesyuarat 3 negara yang berlangsung kira-kira 2 jam di Wisma Putra Putrajaya. Thailand bagaimanapun menolak cadangan itu. Namun Malaysia akan meneruskan usaha untuk memujuk negara-negara serantau yang turut terkesan dengan krisis berkenaan. In the meantime, Malaysia and Indonesia invite other countries in the region to join in this endeavor. The enforcement agencies of the countries concerned will continue to share intelligence information in their efforts to combat people smuggling and human trafficking. Seramai 1,158 warga Bangladesh dan etnik Rohingya dari Myanmar termasuk sejumlah besar wanita dan kanak-kanak mendarat dengan bot secara haram di Langkawi, Kedah pada 10 Mei lepas. Datuk Sri Hanifah dalam pada itu memaklumkan beliau akan ke Myanmar dalam jangka masa terdekat bagi menyatakan pendirian Malaysia dalam menyelesaikan krisis itu. Jadi kita akan terus berbincang dengan Myanmar, dan kalau ada di masa yang terdekat ini, kemungkinan saya akan pergi ke Myanmar, Naypyidaw, bertemu dengan Menteri Luar Myanmar dan berbincang seterusnya. Apakah langkah-langkah ataupun faktor-faktor yang boleh menyelesaikan masalah ini. Berlandaskan semangat ASEAN, kaedah diplomasi dan perbincangan akan digunakan bagi menyelesaikan apa jua masalah yang timbul, dan ia tidak terkecuali mengenai isu melibatkan Myanmar. Malaysia sebagai pengerusi ASEAN 2015 mungkin meminta supaya sidang kebunca ASEAN mini diadakan semasa mesyuarat khas mengenai migrasi tidak teratur di Lautan Hindi diadakan di Bangkok
pada 29 Mei ini. Apapun setakat ini desakan yang diwujudkan oleh negara serantau khususnya Malaysia sebagai pengerusi ASEAN nyata berjaya memberi tekanan kepada Myanmar. Melalui satu kenyataan Kementerian Luarnya, Myanmar yang berkeras sebelum ini telah menyatakan kesediaan untuk memberi bantuan kepada pelarian yang terkandas di negara itu. Pertubuhan Bangsa Bersatu mengenai pelarian UNHCR mendedahkan lebih 2,000 pelarian termasuk wanita dan kanak-kanak masih terkandas di perairan Myanmar di barat negeri Rakhine. Keadaan itu telah berlarutan lebih 40 hari dengan kekurangan air bersih dan makanan selain menjadi mangsa penderaan. Penindasan terhadap penduduk Rohingya menjadi punca peningkatan mendadak krisis pelarian itu. Hampir 3,000 pelarian Rohingya dan warga Bangladesh berdarat di Indonesia, Thailand dan Malaysia sejak minggu lalu selepas ditinggalkan sindiket pemerdagangan manusia di laut. Dan hari ini 324 lagi pelarian Bangladesh dan Myanmar diselamat di perairan Indonesia dekat Aceh. Bot yang sarat dengan pelarian termasuk wanita dan kanak-kanak itu diselamat nelayan. Kumpulan terbaru itu menambah jumlah lebih 3,000 yang telah mendarat di Indonesia dan Langkawi sebelum ini. Pelayan yang kantar kemari, terus kita proses, selanjutnya kita hitung jumlah semua 324 orang. Mereka diberi makanan, air dan ada yang terpaksa mendapat rawatan perubatan. Proses dokumentasi sedang dilakukan bagi menunggu arahan penempatan mereka. Dan sementara itu, NGO maupun mana-mana pihak digalak tampil membantu berhubung isu pelarian Rohingya kerana ia krisis kemanusiaan sejagat yang menyentuh semua lapisan masyarakat. Kementerian Dalam Negeri KDN melalui Jabatan Imigresen sedia bekerjasama dan menerima segala bentuk bantuan serta sumbangan bagi membantu migran Rohingya yang terdampar di Langkawi sejak 11 Mei lepas. Menurut kenyataan menterinya, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, sebarang bantuan atau sumbangan boleh disalurkan ke Jabatan Imigresen Kedah di Alustar bagi tujuan penyelarasan. Seterusnya akan disalurkan ke Depot Imigresen Belantik. Kata beliau, walaupun golongan migran ini cuba masuk secara tidak sah dan melanggar peraturan imigresen, namun kebajikan mereka tidak wajar diabaikan. Kesemua migran Rohingya yang diseludup masuk merupakan atas kerelaan mereka sendiri susulan pembayaran yang dibuat kepada sindiket atau tekong. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar berkata beliau akan berbincang dengan rakan sejawatannya di Filipina berhubung kes penculikan yang berlaku di Sabah bagi memastikan insiden tersebut tidak terus berulang. Tegas beliau, ancaman penculikan di Sabah datangnya dari selatan Filipina dan sewajarnya pihak berkuasa di negara itu bertanggungjawab menyekat kumpulan haram itu terus masuk ke negeri ini. Pihaknya juga sering mengadakan mesyuarat multilateral dengan Filipina dan Indonesia bagi membincangkan kegiatan jenayah rentas sempadan. Terdahulu, Tan Sri Khalid menyempurnakan majlis kenaikan pangkat kepada Allahyarham Razkan Seran yang diterima balunya Seti Nur Afeni Andu di Kota Kinabalu. Balu Allahyarham menerima sijil kenaikan pangkat sarjan, lambang pangkat sarjan serta sumbangan dari Tabung Amanah Perwira dan Pertahanan Negara. Enam lelaki didakwa di Mahkamah Magistret Kanjang kerana melakukan pakatan jenayah dan mempromosikan perbuatan ganas di negara ini. Mereka yang dikaitkan dengan sebuah kumpulan pengganas merancang untuk melancarkan beberapa serangan termasuk ke atas pusat hiburan di sekitar Lembah Klang. Timbalan Pendakwa Raya Wan Syahrudin Wan Latin tidak menawarkan jaminan kepada tertuduh atas alasan kesalahan yang dilakukan tidak boleh dijamin. Pendakwaan dilakukan di hadapan Magistrate Abdul Jalil Salam Muhammad. Mahkamah menetapkan tarikh 22 Jun depan untuk sebutan semula. Mereka didakwa mengikut Seksyen 120B-1 Kanun Keseksaan yang boleh membawa hukuman penjara maksimum 30 tahun dan denda jika sabit kesalahan. Keenam-enam tertuduh adalah antara 12 lelaki warga tempatan yang ditahan pada 25 dan 26 April di Hulu Langat dan Ceras. Mereka disyaki menyertai kumpulan pengganas IS dan berkomplot menyerang sasaran strategik dan berkepentingan kerajaan di sekitar Lembah Klang.
Seorang mekanik dipenjara 4 tahun serta 3 sebatan oleh Mahkamah Stesen Kuala Lumpur selepas mengaku bersalah atas tuduhan menggunakan kad debit penumpang MH370. Hakim Nur Sharida Awang menjatuhkan hukuman itu terhadap Bashir Ahmad Maula Sahul Hamid 34 tahun dan memerintahkannya menjalani hukuman itu berkuat kuasa hari ini. Bashir dan isterinya, seorang pegawai bank Nur Sheila Kanan, mengaku bersalah pada 28 April lalu atas 16 pertuduhan mengambil wang berjumlah RM85,180 daripada 4 akaun penumpang MH370. Bagi pertuduhan pertama, Bashir dihukum 2 tahun penjara, pertuduhan kedua 2 tahun penjara dengan 1 sebatan, pertuduhan ketiga 3 tahun dengan 1 sebatan dan pertuduhan keempat 4 tahun dengan 1 sebatan. Hakim Nur Sharidah berkata tertuduh melakukan jenayah keji dan hina, mencemarkan reputasi bank dan menghilangkan keyakinan orang ramai terhadap bank tersebut. Juga mencemar nama negara Malaysia kerana kes melibatkan nama-nama mangsa dari tragedi MH370 dan melibatkan akaun warga negara China. Sementara itu, hukuman untuk isterinya, Nur Sheila Kanan, 34 tahun, ditangguhkan sementara pihak mahkamah mengesahkan kesahihan sijil cuti sakit wanita itu dengan pihak hospital. Seorang remaja lelaki berusia 15 tahun nyaris maut apabila rumahnya terbakar. Ketika kejadian, dia dipercayai sedang tidur sebelum dikejutkan orang ramai yang melihat api sedang marak di bahagian dapur rumahnya. Kejadian yang berlaku di Taman Ria Jaya, Sungai Betani, Kedah 4.30 petang tadi turut membabitkan sebuah lagi rumah berhampiran. Sejurus terjaga dari tidur, bangsa bersama beberapa penduduk cuba memadamkan api. Mangsa kemudian terpijak bara api yang bertaburan di atas lantai dan terpaksa dihantar ke Hospital Sultan Abdul Halim Sungai Petani untuk rawatan. Kepada Operasi Balai Bomba dan Penyelamat Sungai Petani, Khairil Syamsul Muhammad Yusof berkata, 23 pegawai dan anggota Balai Bomba Sungai Petani serta pasukan bomba sukarela terlibat memadam kebakaran. Kebakaran hanya melibatkan bahagian dapur kedua-dua buah rumah. Punca dan jumlah kerugian masih dalam siasatan. Peranan serta fungsi Pusat Transformasi Komuniti University UCTC akan diperkasakan sekiranya mendapat sambutan luar biasa daripada kalangan penduduk setempat, terutama yang berdekatan dengan pusat tersebut. Demi mencapai hasrat itu, penganjur dan pemimpin masyarakat perlu perbanyakkan promosi yang memperlihatkan kemudahan UCTC. Tan Sri Muhyiddin berharap setiap kampung yang berada berdekatan UCTC dapat dihubungkaitkan dengan institusi pengajian tinggi di Hub Pendidikan Tinggi Paguh HPTP. Kumpulan sasar. Dan kalau profil setiap kampung itu telah pendapat, kita kumpulkan di mana kita mengetahui apakah kekuatan dan kelemahan dan di manakah status masyarakat di situ, sama ada mereka sudah maju ataupun kurang maju ataupun miskin. Maka pastinya tindakan-tindakan tertentu boleh diambil menerusi kepakaran yang ada di universiti dan digandingkan dengan agensi-agensi dan kementerian-kementerian lain. Katalah contoh. Pihak Kementerian Pendidikan juga katanya akan menilai setiap program jalinan atau libat sama masyarakat supaya dilihat memberi impak dalam mentransformasikan komuniti itu. Tan Sri Muhyiddin berucap semasa majlis pelancaran Pusat Transformasi Komuniti University UCTC di Paguh. Perubahan UCTC Paguh melibatkan jalinan kerjasama Universiti Teknologi MARA UiTM, Universiti Tun Hussein On UTHM, Kolej Komuniti Paguh, Kolej Matrikulasi dan Institusi Pendidikan Temenggong Ibrahim. UCTC bermatlamat merakyatkan ilmu dan mengoptimumkan prasarana fizikal yang terdapat di IPT untuk perkongsian bersama masyarakat setempat. Ekonomi Malaysia diunjur berkembang pada 4.8% tahun ini dan 4.9% pada 2016, susut sedikit berbanding pertumbuhan 6% tahun lalu. Ia berikutan kejatuhan harga komoditi seperti gas asli dan minyak sawit serta pelaksanaan sistem percukaian baharu. Bagaimanapun, matlamat jangka panjang Malaysia untuk mencapai status negara maju berpendapatan tinggi pada 2020 tidak terjejas dengan penyelarasan tersebut. Tabung Kewangan Antarabangsa IMF mengunjurkan demikian ke atas ekonomi Malaysia selepas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak melakukan penstrukturan semula bajet 2015.
Menurut ahli ekonomi Bank Australia, Malaysia telah berkembang pesat dengan pendapatan kasar negara per kapita meningkat daripada $300 Amerika pada 1963 kepada $10,808 Amerika tahun lalu, menghampiri sasaran berpendapatan tinggi sekitar $15,000 Amerika. Malah dengan pelaksanaan program transformasi ekonomi ETP yang dilancarkan pada 2010 mampu mengeluarkan Malaysia daripada kepompong pendapatan sederhana. Rancangan Malaysia ke-11, RMK-11 yang akan dibentangkan di Dewan Rakyat esok menjadi final lap atau pusingan akhir kemerahan Malaysia untuk mencapai status negara maju menjelang 2020. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Abdul Razak melalui Facebooknya hari ini memaklumkan esok beliau akan membentangkan hala tujuh negara untuk 5 tahun akan datang itu. Beliau juga mengajak orang ramai untuk mengikuti pembentangan rancangan itu secara langsung di blog rasminya www.najibrazak.com. Ia juga akan disiarkan secara langsung di TV1 pada pukul 11.30 pagi. RMK-11 merupakan kesinambungan RMK-10 yang membawa aspirasi program transformasi kerajaan dan model ekonomi baru yang terbukti berjaya meletakkan Malaysia di landasan tepat untuk mencapai ekonomi yang lebih terangkum dan mampan. Menerusi peruntukan sebanyak RM230 bilion bagi tempoh 5 tahun, ekonomi merupakan komponen terbesar bagi perbelanjaan dengan mewakili 55%, diikuti sosial 30%, keselamatan 10% dan selebihnya pentadbiran am. RMK-10 membuahkan hasil yang membanggakan walaupun terpaksa mengharungi persekitaran ekonomi global yang tidak menentu. Antaranya pembinaan projek Mass Rapid Transit MRT laluan Sungai Buloh Kajang yang 59% siap dan dijangka memulakan operasinya tahun depan. Manakala pembinaan lebuh raya Pan Borneo sepanjang 1,663 km yang akan memberi keselesaan kepada penduduk di Sarawak dan Sabah telah bermula bulan lalu. Dari segi perumahan pula, sejumlah 95,124 unit rumah mampu milik siap dibina sehingga Disember tahun lalu, manakala 42,857 unit berada dalam fasa pembinaan. Memangnya kalau kita bandingkan keadaan ekonomi Malaysia tahun 2010 dan keadaan ekonomi Malaysia 2015, sememangnya KDNK telah naik. Pendapatan isi rumah purata telah naik, pendapatan isi rumah median telah naik, semuanya telah naik. Aliran masuk pelaburan ke Malaysia juga mengalami tren menaik sepanjang RMK-10 dengan prestasi pelaburan tahun lalu mencatat rekod tertinggi menjadi RM228 bilion berbanding RM142 bilion pada 2009. Laporan Indeks Kemudahan Menjalankan Perniagaan yang dikeluarkan Bank Dunia pula meletakkan Malaysia di kedudukan ke-18 berbanding ke-20 tahun sebelumnya. Perusahaan Kecil dan Sederhana PKS yang merupakan tulang belakang ekonomi Malaysia pula menyumbang 33% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK dan disasar akan terus berkembang kukuh kepada 41% pada 2020. Manakala ekuiti pemilikan Bumiputera dalam ekonomi Malaysia berada pada paras 24% tahun lalu dan disasar mencapai 30% pada 2020. Pertumbuhan industri insurans ASEAN disasar melonjak 7% tahun ini berbanding 2.4% pada 2013. Setiausaha Agung Majlis Insurans ASEAN AIC Evalina Petruska yakin hasrat itu mampu direalisasikan melalui pelan induk yang dirancang diperkenal dalam tempoh 2 tahun akan datang. Pengenalan pelan induk tersebut disifatkan langkah perlu bagi menggariskan strategi integrasi kawalan kualiti dan menggalakkan pertumbuhan bakat di rantau ASEAN dalam sektor insurans. ASEAN will become one of the fourth, I believe, or sixth largest economic power in the world when we aim for the integration. And I think insurance is one of the important industry in this matter. And we're trying to build, that's the reason why we try to build the talent gaps and whatever it takes. Was just conveyed to
Tambahnya, AIC kini agresif mendekati bakat muda melalui universiti untuk mempromosi industri insurans sebagai sebahagian kerjaya pilihan dalam bidang keuangan. Beliau bercakap kepada media di luar rundingan meja bulat mengenai bakat ASEAN di ibu negara. Rundingan meja bulat anjuran bersama akreditasi keuangan dan jawatankuasa pendidikan insurans ASEAN membincangkan amalan terbaik serta langkah tambahan bagi kemampanan industri. Axiata Group Berhad menjangkakan peningkatan liputan 4G LTE sebanyak 35% daripada 20% populasi di Malaysia menjelang hujung tahun ini. Peningkatan akan dipacu perbelanjaan modal sebanyak RM4.8 bilion. Bagi fasa pertama, Celcom telah melabur RM1 bilion untuk sistem teknologi maklumat dari 3G kepada 4G. For first quarter, we have spent about RM1 billion across all the countries. It's a combination actually, depending on the country. For Malaysia, it's primarily 3G and 4G, more 4G. For the rest of the country, it's mostly 3G. For like Bangladesh, it's more 2G rather than 3G. Beliau menyatakannya di ibu negara. Dalam hal itu, berlaku penyusutan dalam keuntungan sebelum cukai bagi suku pertama berakhir 31 Mac 2015 dengan jumlah RM689.96 juta berbanding RM1.01 bilion pada suku pertama tahun lepas. Axiata bagaimanapun mencatat hasil yang lebih tinggi sebanyak RM4.75 bilion berbanding RM4.52 bilion tahun sebelumnya. Kementerian Komunikasi dan Multimedia komited dengan tempoh 6 bulan yang diberikan kepada syarikat telco bagi mengimbangi harga kad prabayar seperti yang dimahukan rakyat, malah mengharapkan kualiti komunikasi yang ditawarkan setimpal dengan bayaran yang dikenakan. Penurunan tarif sudah berlaku dengan begitu banyak. Waktu mula-mula prepaid diperkenalkan, bayaran tarif untuk bercakap RM2.40 per minit. Tetapi dia telah diturunkan dan sekarang ini dia menjadi serendah 5 sen ataupun 3 sen per minit. 3.3 sen per minit. Ini antara perkaranya. Sebab itulah kita katakan bahawa untuk mengimbangi GST ini, kita minta dia turunkan lagi tarifnya supaya nilai RM10 yang mereka peroleh ini mempunyai nilai bercakap ataupun nilai penggunaan yang sama ataupun lebih daripada yang dulu. Itu yang kita katakan. Bahawa jamaah tak boleh bangun ya. Ya. Siapa tak terus turun? Terus turunlah tari. I don't allow. Tak ada apa lagi. Ya. Dan iya, ianya sebab itu mengambil masa untuk mereka menyesuaikan sistem ini dalam masa 6 bulan. Diperjelaskan juga terdapat 5 kaedah penjualan kad prabayar dilaksana kini memerlukan masa untuk ditukar. Setiap margin keuntungan yang diperoleh berbeza dengan sesetengah kad prabayar fizikal telah dihantar awal. Justru itu untuk menangani masalah stok berkenaan tidak boleh dilaksanakan serta-merta. Masyarakat di luar sana, dia kurang faham apa yang Umat Menteri sebut tadi. Apa yang mereka nak tahu ialah sebelum kita introduce GST, kalau orang bayar RM10, dia dapat RM10, operator absorb the SST. Sekarang ni, kenapa bila kita introduce GST, kenapa operator tak boleh absorb GST? Tetapi kita kembali kepada prinsip GST itu sendiri. Apakah prinsip GST kita ialah ianya mesti ditanggung oleh syarikat. Kerana GST ialah cukai kepenggunaan. Itu adalah prinsip GST. Misalnya tahun yang akan datang, kalau GST itu disesuaikan, apakah menjadi satu amalan negara kita untuk menghantar signal kepada masyarakat antarabangsa berniaga di Malaysia, melabur di Malaysia, GST mesti ditanggung oleh syarikat yang berkenaan. Itu bukan signal yang hendak kita hantarkan. Malah ahli dewan diterangkan dengan isu ini bukan sahaja hanya memberi keuntungan kepada syarikat telco semata-mata tetapi juga memberi tempoh kepada syarikat pengendali untuk melabur semula dalam infrastruktur bagi memberi perkhidmatan terbaik. Hasil kad tambah nilai prabayar dalam negara dianggarkan bernilai RM15 bilion setahun.
1.689 bilion ringgit telah dijana hasil pelaksanaan GST yang dikenakan ke atas barangan import setakat 10 Mei lepas. Data tersebut diketahui awal memandangkan bayaran dibuat sebelum barang import dilepaskan daripada kawalan kastam di pelabuhan, sempadan dan lapangan terbang. Semua transaksi berkaitan penghantaran data boleh dilakukan secara dalam talian. Manakala bagi tujuan pembayaran pula boleh dibuat secara dalam talian atau manual dengan menggunakan cek. Mengenai anggaran hasil 23.2 bilion ringgit daripada GST selepas 9 bulan pelaksanaannya, Dato' Ahmad memaklumkan ianya tidak termasuk penolakan hasil ke atas beberapa barangan yang baru diberikan kadar sifar seperti minyak RON 95, gas petroleum cecair LPG, diesel dan tambahan senarai ubat-ubatan serta alat bantuan orang kelainan upaya OKU. Jawapan yang diberikan itu merupakan soalan yang dibangkitkan Wakil Gopeng, Dr. Lee Bun Chai. 90.5% langkah-langkah di bawah Pelan Tindakan Ekonomi Komuniti ASEAN AEC telah direalisasikan. Bagaimanapun, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Seri Mustafa Mohamad memaklumkan sasaran 95 telah ditetapkan sehingga akhir tahun ini. Selain Kuala Lumpur perlu melengkapkan dokumen visi pasca 2015 yang juga merupakan pelan tindakan untuk 10 tahun mendatang. Dokumen tersebut bakal dilancarkan semasa sidang kemuncak ASEAN ke-27 pada November akan datang. Turut diperjelaskan antara sasaran-sasaran keutamaan yang harus dilaksanakan oleh ASEAN. Antaranya perjanjian fasiliti perdagangan ASEAN AFTA untuk menangani halangan bukan tarif untuk mengaktifkan semula pasukan petugas khas fasiliti perdagangan dengan penyertaan sektor swasta. 28 Februari lalu di Kota Baru, saya menguruskan mesyuarat ASEAN Economic Ministers. Antara perkara yang kita putuskan yang pertama ialah untuk memastikan perjanjian fasilitasi perdagangan ASEAN dapat dimeterai. Inilah untuk mengurangkan halangan bukan tarif. Yang kedua, kita nak ada satu mekanisme rasmi bagi mengurangkan halangan-halangan dan langkah bukan tarif. Ya, yang itu yang kedua. Yang ketiga ialah untuk memperkenalkan skim persijilan sendiri ASEAN ataupun ASEAN Self-Certification Scheme. Yang keempat ialah untuk terus mencapai kemajuan bagi liberasi sektor kewangan, perkhidmatan kewangan, sektor perkhidmatan. Dan ini merupakan apa kita panggil package yang ke-10. Kita sudah buat 9, tahun ini kita nak capai package ke-10. Kelima, kita nak ada perjanjian dengan Jepun berkaitan dengan perkhidmatan dan pelaburan. Keenam, kita nak adakan pelan tindakan untuk PKS, SMEs, perusahaan kecil sederhana untuk tempoh 10 tahun akan datang. Yang ketujuh, kita nak memperkenalkan amalan peraturan terbaik, good regulatory practices. Dan lapan ialah untuk mencapai hasil substantif dalam perlindungan RCEP. Justru ujar beliau, Kuala Lumpur optimis bahawa negara ASEAN akan terus komited untuk mencapai sasaran tersebut di bawah AEC. Beliau menjawab soalan Wakil Jelutong Jeff Ui Chuan Aun. Persoalan mengenai penduduk terjejas banjir di Kuala Krai, Kelantan turut dijawab dalam sesi soalisan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Syahidan Kassim menyatakan setakat 15 Mei, 5 rumah telah siap dibina sementara 87 lagi masih dalam peringkat pembinaan dan 25 lagi di peringkat prabina. Angka itu termasuk dalam senarai 1,257 rumah yang bakal disiapkan Kerajaan Persekutuan. Bakinya bakal dibina setelah segala urusan status tapak diselesaikan dengan pihak berkuasa negeri. Dinyatakan juga Kerajaan Negeri setakat ini telah meluluskan 12 tapak tanah di Kuala Krai pada 8 April lalu bagi tujuan pembinaan rumah kekal baharu bagi penduduk terjejas banjir. Daripada 12 tapak tersebut, 2 tapak diberikan kepada NGO untuk pelaksanaan pembinaan sebanyak 27 buah rumah. Kerajaan Negeri akan melaksanakan pembinaan untuk 2 tapak lagi melibatkan 122 buah rumah. Kerajaan Persekutuan sedang melaksanakan kerja-kerja tanah untuk tapak di Telekong seluas 21.3 hektar yang boleh memuatkan sebanyak 462 buah rumah, sementara tapak di Cenulang seluas 54 hektar memerlukan penyelesaian dengan pihak yang telah menceroboh tanah berkenaan. Kedua-dua tapak di Telekong dan Cenulang adalah untuk penempatan berkelompok
untuk mangsa banjir yang tidak mempunyai tanah. Beliau menjawab soalan wakil PAS Kuala Krai, Dr. Muhammad Hatta Ramli yang ingin tahu jumlah rumah siap, sedang dan akan dibina untuk penduduk terjejas sebanjir di kawasan itu. Menjawab mengenai rancangan tebatan banjir RTB di Kuala Krai, Datuk Sri Syahidan menerangkan Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar melalui Jabatan Pengairan dan Saliran telah merancang untuk melaksanakan RTB Lembangan Sungai Kelantan. Permohonan RTB tersebut telah dipohon dalam RMK 11 merangkumi jajahan Kuala Krai. Faktor geografi serta logistik menyebabkan penduduk di Sabah, Sarawak dan Labuan terpaksa membeli barangan keperluan harian pada harga lebih 5-15% lebih tinggi daripada harga di Semenanjung. Selain itu, pengguna juga sering kecewa kerana berhadapan dengan kekurangan bekalan. Butiran lanjut bersama wartawan Awang Omar, Pengiran Apong. Kos pengangkutan yang tinggi menyebabkan harga satu tong gas memasak yang biasanya berharga RM26.60 melambung sehingga RM250 setong. Itulah nilai yang terpaksa dibayar pengguna di daerah berkelalang Sarawak. Selain faktor geografi, kemudahan krim juga didapati tidak menyeluruh dan lebih tertumpu di kawasan bandar. Justru Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan muncul dengan dua inisiatif baru melalui Strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS khusus untuk penduduk Sabah, Sarawak dan Labuan, iaitu penyeragaman harga dan program Mobile Kedai Raya Satu Malaysia NKRIM. Selain mengurangkan kos sara hidup dan menyeragamkan harga runcit produk, program ini juga bertujuan memastikan barangan bersubsidi sampai kepada golongan sasar pada harga yang ditetapkan. Rakyat mesti mendapat kemudahan dan juga menikmati harga barangan yang sama. Jadi kalau di pedalaman di Simunjan ataupun jauh di Lawas di Sarawak ataupun jauh pedalaman di Sabah itu harganya berlipat kali ganda. Saya mengatakan bahawa kalau harga gas kalau di Baklalan di Sarawak itu harganya sampai mencapai RM250 satu serinda, satu tong, sedangkan kalau di Semenanjung ini kita hanya membayar RM26.60. Jadi isunya ialah bukan harga gas itu tetapi kos pengangkutan. Lebih banyak kedai krim dibangunkan di kawasan pedalaman mulai Februari 2013 dengan kos pengangkutan kedai tersebut dibiayai oleh kerajaan. Ini satu kaedah yang terbaik di mana kerajaan menampung kos kos di antara bandar ke luar bandar. Jadi kos ini sebenarnya bukan saja di Sabah, Sarawak dan di perkapalan kecil atau di pedalaman, tetapi kos itu kerajaan menanggung daripada pelabuhan di Semenanjung, umpamanya di Port Klang, kita menghantar melalui kapal yang diuruskan sehingga ke di KK Sabah dan kepada Kuching dan juga kepada Labuan. Malah inisiatif Mobile Krim di bawah NBOS juga berjaya memecahkan budaya silo serta mewujudkan kerjasama strategik antara kementerian, beberapa agensi lain dan syarikat swasta. Antaranya penglibatan syarikat swasta seperti MRT Retail Sdn Bhd, Cablelink Services Bhd dan beberapa syarikat logistik lain berjaya melancarkan lagi program Mobile Krim. Dalam melaksanakan tanggungjawab menangani kos sara hidup rakyat, pada tahun 2014, inisiatif ini berjaya memanfaatkan hampir 694,000 penduduk bandar berpendapatan rendah di Sabah dan lebih 781,000 di Sarawak. Manakala bagi kawasan pedalaman, program ini membantu lebih 100,678 penduduk di 341 buah kampung di Sabah dan 106,986 penduduk di 388 buah kampung di Sarawak. Untuk menjayakan program ini, ia melibatkan perbelanjaan kerajaan sebanyak RM30 juta tahun lalu. Jumlah penerima manfaat dijangka meningkat antara 20-30% tahun ini. CPDMKK berharap Mobile Krim dapat diperluas manfaatnya dengan lebih efisien. Dalam jangka panjang, diharapkan produk keperluan harian dapat dihasilkan sendiri oleh pengeluar di Sabah dan Sarawak sendiri bagi menjamin kestabilan harga barangan.
Insiden rusuhan yang berlaku di Stadium Sultan Zainal Mizan melibatkan penyokong skuad Penyu jelas mengecewakan Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin. Khairi yang berang dengan tindakan tersebut menyalahkan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM yang masih gagal untuk mencari penyelesaian terhadap situasi tersebut. Khairi menyifatkan FAM masih belum bersedia untuk menswastakan Liga Malaysia tahun depan. Ini kerana Badan Induk Bola Sepak Negara itu masih gagal untuk mencari jalan penyelesaian mengenai insiden rusuhan yang kerap kali berulang. I think that my patience is running very very thin with FAM in regards to how they manage the crowd at stadiums. Tambah Khairi, perkara ini perlu diberi perhatian serius dan pihak berwajib seharusnya duduk berbincang menangani masalah ini dari terus berulang. So I think before we start talking about privatizing the league, professionalizing the management of the league, you really have to solve these key issues. I mean, you can privatize the league, but if you haven't solved basic issues like security and unruly behavior at stadiums, this is going to be a problem going forward. Sabtu lalu, penyokong Terengganu dilaporkan menimbulkan kekecohan dengan merosakkan harta benda awam, termasuk membakar sebuah ambulans yang diletakkan di perkarangan Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin selepas skuad Penyu gagal melangkah ke final Piala FA. Kekecohan berkenaan dikatakan berpunca rasa tidak puas hati mereka terhadap keputusan Mohd Amirul Izwan yang membatalkan jaringan keempat Terengganu menerusi Tanukan Ahmad Nordin pada minit ke-89 kerana dikatakan berada pada kedudukan offside. Dalam pada itu, Presiden Majlis Olimpik Malaysia, Tunku Tan Sri Imran mencadangkan perlawanan berlangsung tanpa penyokong andai situasi sama berulang di masa akan datang. Jelas Tunku Tan Sri Imran, sudah tiba masanya FAM mengambil langkah drastik seperti yang dilakukan Persatuan Bola Sepak seluruh negara dalam memberi pengajaran kepada penyokong yang bertindak liar. Many of the European football associations, they've been very tough on the clubs, even this season there are many matches that have been played in empty stadiums. So for instance, if FAM really wanted to take punitive action and that the state didn't do anything about it, they could actually say, okay, next time you play at home, empty stadium, no fans allowed. Baik, seterusnya menjelang Sukan Sri Singapura ke-25, Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin memberi amaran kepada atlet yang bertanding agar menjaga disiplin dan mengikut peraturan sepanjang tamasha berlangsung. Ini berikutan atlet yang akan ditempatkan di hotel sekitar Singapura dan bukannya menginap di perkampungan sukan seperti edisi sebelum ini. Amaran itu disuarakan Khairi yang tidak mahu insiden lalu yang melibatkan atlet negara berulang. Pada dua temasya sukan berprestij, Sukan Commonwealth dan Sukan Asia pada tahun lalu, Malaysia didenda sejumlah hampir RM150,000 kerana merokok dan merosakkan harta benda termasuk membakar permaidani dan menyebabkan limpahan air di asrama. Jelas Khairi, andai perkara sama terjadi di Singapura nanti, beliau tidak akan berkompromi dan atlet sendiri perlu bertanggungjawab terhadap perkara tersebut. This time around, we are going to be very strict. I told Dato' Sri Noza to brief the athletes that if there's any ada apa-apa kerosakan yang berlaku, they will have to pay for it. Not only will they have to pay for it, we will even review. Kita akan kaji semula penglibatan mereka dalam program di bawah Majlis Sukan Negara. Sebab mewakili Malaysia ni bukan hanya atas padang, tetapi juga di luar padang juga, di luar gelanggang. You have to carry yourself well as athletes, especially wherever you are, especially when you're overseas. Bagi Chief Dimension Negara ke Singapura, Dato' Sri Muhammad Nurza Zakaria, beberapa pegawai akan ditempatkan di hotel bagi memantau pergerakan atlet. One is Professor Dr. Shamra, who take care of information management portal and all those things. And the other one is Peter Chi. Peter Chi is supposed to do to basically establish and maintain high integrity contingent management. Explain SOP on accommodation, the mobility of the athletes. Di Glasgow Julai tahun lalu, 5 atlet didenda £50 setiap seorang kerana merokok di kawasan larangan.
Kontingen Malaysia juga didenda £250 selepas seorang atlet menyebabkan permaidani terbakar selepas dia cuba memasak di dalam asrama. Skuad negara turut didenda tambahan £150 kerana menyebabkan limpahan air di asrama. Hanya lebih kurang 2 minggu saja lagi sebelum bermulanya Temasya Sukan C di Singapura, kontingen negara kini semakin bersedia untuk mengharungi Temasya Dui Tahunan Asia Tenggara untuk edisi ke-28 itu. Chef de Mission Datuk Seri Muhammad Nurza Zakaria berkata atlet kini dalam persediaan fasa terakhir sebelum berangkat ke Singapura. Ia termasuk keperluan-keperluan semasa bagi melancarkan persediaan atlet itu sendiri. SAT 18 Mei telah menjalankan 89% dari segi test, doping test to all athletes. There is 456 daripada target 510 yang kita nak capai. Dari segi medical check-up for all sports, all sport has basically done the check-ups except for tennis, sepak takraw wanita, bowling, billiard and snooker. Datuk Nurza juga berkata beliau amat berpuas hati dengan persiapan bersama yang dilakukan antara Majlis Sukan Negara MSN, Institut Sukan Negara ISN dan Majlis Olimpik Malaysia OCM yang disifatkan baik dan teratur. Katanya kamp pusat terakhir yang akan diadakan minggu ini juga membayangkan kesungguhan semua atlet untuk memberikan yang terbaik pada temasya kali ini. Saya start dapat surat about training, about nak minta pengecualian dan saya tidak memberi apa-apa pengecualian kepada mana-mana sukan. Kerana if they talk about training, stop training, everyone will stop training during that particular 2 nights and 3 days event. Datuk Seri Noza berkata demikian selepas pertemuan dengan atlet daripada 7 lagi acara sukan di ISN Bukit Jalil. Sukan-sukan tersebut ialah tenpin bowling, mendayung wushu, menembak, triathlon bola jaring dan bola tampar. Malaysia bakal disertai sejumlah 944 atlet dan pegawai yang akan mengambil bahagian dalam 362 daripada 402 acara melibatkan 35 jenis sukan. Malaysia hanya tidak menyertai acara lumba bot tradisional dalam temasya itu nanti. Selepas menepati ramalan memegang jawatan Timbalan Presiden Wanita Konfederasi Hoki Malaysia MHC, Timbalan Presiden yang baru Dr. Syamala Subramaniam yakin kerjasama erat antara Exco Baharu bagi meneruskan kesinambungan pembangunan hoki negara. Katanya tidak kira siapapun yang memegang jawatan dalam persatuan, usaha perlu terus dilakukan untuk memastikan skuad hoki negara terus berada di tempat tinggi dalam barisan hoki dunia. Any committee which is formed is the people who elect lah. So and this is a good committee. So was the old one. But as you know, as sometimes people look at different perspective, different angles and so on. So that is why I think this will also be as good as all the years before this. Beliau percaya dengan kepimpinan yang diterajui Presiden baru Datuk Seri Subhan Kamal, hoki negara bukan sahaja dapat memastikan prestasi terbaik, malahan dipertingkatkan untuk terus menjadi antara skuad yang disegani. I think our first task now, we've got a good, very good dynamic president, Dato' Sri Subhan. So he has, structuring the executive board meeting to meet on the 30th. And I think we are discussing now along the way until the 30th, all the different areas that we have to look into. So I think upon the completion of the executive board meeting on the 30th, we will have a very clear vision as to where we are going to head. Menyentuh ketiadaan mantan naib presiden kanan Datuk Nur Azmi Ahmad yang tewas dalam perebutan jawatan Timbalan Presiden bagi lelaki, beliau percaya Datuk Nur Azmi masih boleh menyumbang kepada sukan hoki negara. Dr. Syamala bercakap demikian di Bukit Jalil. Baik, ini pula ibarat gantung tidak bertali. Demikian situasi yang digambarkan jurulatih ATM B. Setenaden yang kini direhatkan oleh Persatuan Bola Sepak Angkatan Tentera Malaysia PBATM. B. Setianaden yang direhatkan 14 April lalu ekoran prestasi hambar pasukan ATM dalam Liga Super. Mahu pihak persatuan mengadakan perbincangan secara terperinci mengenai statusnya. Menurutnya tidak ada istilah direhatkan di dalam kontrak jurulatih sehingga pihak persatuan dengan sewenang-wenangnya membuat keputusan sedemikian.
Ya, kalau mereka berbincang dengan saya terlebih dulu, itu yang saya kata. Dalam bola sepak, singkiran dan itu memang biasa jurulatih. Tapi cara you buat tu, ya, itu yang tak saya tak puas hati. Dan saya masih lagi tunggu untuk perbincangan. Masih lagi menunggu. Beliau turut kesal dengan tindakan PBATM mengumumkan keputusan rehat di hadapan pemainnya. Tindakan ini menjatuhkan kredibilitinya sebagai jurulatih yang sepatutnya dihormati dan bukan dimalukan sedemikian. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di Wisma FM. Bisatenaden mula berkhidmat bersama di Gladiators pada tahun 2011 dan tamat kontrak November tahun ini. Sementara itu, B. Satyanadan berkata, Persatuan Jurulatih Bola Sepak Malaysia, PJBM, akan giat membela nasib jurulatih bola sepak dan futsal serta memberi pendedahan, pengalaman dan peluang menimba ilmu di luar negara. Antara aktiviti yang bakal dijalankan oleh Persatuan termasuk kejuaraan Liga Bola Sepak Rakyat yang akan berlangsung di seluruh negara. Di sini ialah pengurusan baru, ialah terdiri daripada saya sebagai presiden, ya. Dua naik presiden iaitu Ong Kim Swee dan juga timbalan, ya, Zainal Abidin Hassan dan Ong Kim Swee. Vice President kita ada empat, Vice President Aminuddin Hussein, Richard Sekali, Razib Ismail, Tuan Dali lah, ya, dan lapan esko. Pengaktifan semula persatuan ini juga bertujuan menyelaraskan kontrak jurulatih dalam Liga Malaysia. PJBM diwujudkan pada tahun 1994 dan diaktifkan semula pada Disember tahun lepas. Sehingga kini hanya 40% jurulatih di Malaysia berdaftar di bawah persatuan berkenaan. Baik, saudara, teksturnya yang unik dan rasanya yang manis menjadikan bempelam harum manis dinanti-nantikan apabila tiba musimnya. Majlis Amanah Rakyat MARA mengambil langkah proaktif agar produk ikonik negeri Perlis itu dapat dipromosi dengan meluas melalui Karnival Harum Manis at KL bermula hari ini. Memandangkan mempelam harum manis ini hanya boleh didapati di negeri Perlis dan musimnya yang terlalu singkat iaitu sekitar hujung April hingga awal Jun, harganya meningkat setiap tahun menjadikannya sebagai komoditi yang bernilai tinggi. Karnival tiga hari yang diadakan di bangunan MARA ini merupakan usaha merancakkan lagi promosi mempelam harum manis yang sekaligus memberi peluang kepada usahawan tempatan untuk menjadikannya sebagai satu peluang perniagaan yang begitu lumayan. Selain itu, karnival ini turut memberi ruang kepada pengeluar dan pengusaha ladang mewujudkan jaringan perniagaan ke pasaran yang lebih luas. Ya, pada hari pertama ini sambutan memang memberangsangkan lah. Kalau kita tengok, kita bawa buah sebanyak 1,400 kilo dan pada hari ini pun kita rasa 800 kilo dah habis setakat sekarang ni. Orang-orang yang usahawan-usahawan yang kita pilih ni adalah mereka-mereka yang telah ada kapasiti untuk mengeluar dan so kita introduce dia kepada market baru di Kuala Lumpur pula. Karnival Harum Manis at KL dirasmikan Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Jamalul Lail. Turut berangkat Raja Puan Muda Perlis Tuanku Hajah Lailatul Shahrin Akashah, diiringi Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Seri Muhammad Syafi Abdal serta Ketua Pengarah MARA Datuk Ibrahim Ahmad. Pelbagai aktiviti memeriahkan karnival ini antaranya demonstrasi kerabu mempelam, pertandingan kupas mempelam, aktiviti bersama artis serta ceramah teknik perniagaan berinovasi dan efektif. Baik, perkembangan harum manis tadi mengakhiri Nasional 8 malam ini. Jangan lupa ikuti Best 5-10 seketika nanti bersama Dia Nawai. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam satu Malaysia.